Malaysia ni tuan-tuan, berhentilah mana-mana ada surau, ada masjid. Tuan-tuan tak ada fikirlah nak semayang zuha kat mana, jangan risau. Singgah masuk mall, ada surau, ada masjid, ada surau. Kalau di Kedah tu, dia ada masjid kat tepi tu. Yang baru mall apa saya pun tak ingat dah. Sebab nak bagi orang, bila azan je orang pergi masjid. Tapi pergi negara-negara, ada sebahagian tempat negara macam Rom. Kalau pergi baru ni, saya pergi ke Korea, mesyuarat tuan-tuan. Nak semayang tu, Allahu Akbar. Dia satu je dekat tu. Yang besar tu. Sampaikan apa nama jalan raya tu, tempat parking kereta tu, semua tu soft. Dia parking kereta, dia ada petak. Lepas tu dia ada line. Saya kata line ni untuk apa? Untuk orang solat Jumaat penuh sampai atas jalan raya. Bersyukur bang, kita ada tempat nak semayang Jumaat. Bersyukur bang, kita nak semayang berjemaah. Saya duduk kat Korea, nak semayang Jumaat tak tahu kat mana. Kita kalau duduk hotel, saya duduk kat KL, duduk kat Langkawi, duduk kat mana-mana, Allah jalan bawah minit sampai kat surau. Solat berjemaah sebab kita dah biasa ke masjid dan surau kita boleh pergi. Sekarang kalau duduk kat luar tak dapat tuan-tuan.